Pakai selipar macam orang kampung. Sampai sana buka baju, dedahkan dada, terpekik telolong, heng sana, heng sini. Itu bini aku kah? Cikgu, Nurkia bukan penari, tapi dia penyanyi, cikgu. Ah, penari dengan penyanyi sama juga. Perempuan kebel semua sama. Low class! Eh, cikgu. Cikgu jangan menghina kami perempuan kebel, tau? Apa? Cikgu ingat semua perempuan kebel itu low class, ya? Ya, yeah, semuanya low class. Eh, cikgu, saya kasih ingat sekali lagi dengan cikgu, tau? Apa? Cikgu ingat orang-orang yang terpelajar macam cikgu tu banyak high class? Kadang-kadang orang yang terpelajar macam cikgu tu lebih kalah daripada low class, tau? Shut up, you! Hei, cikgu, bahasa apa yang cikgu marahkan saya ni? Bahasa Jerman lah. Kau mana tahu kau tak sekolah? Ya, betul.